good match. A good match. Thank you, ladies and gentlemen. First frame, Judd Trump to break. Brown ball. Judd Trump, one. One. Four. Five. Eight. Nine.
9. Sixteen. Seventeen. Thirty-one. 32. 39. 40. 46. 47. 54. 55. 62, 63, 70. 71. 77. 78. 84. 85.
92. 93. 100. 102. 105. 109. 114. 114 and a frame. Thank you. Frame 2. Yuan SiJun to break. Eight. 8.
1. Yuan SiJun, 1. Eight. Nine. Sixteen. 17. 24. 25. 30. 30. 6. 7. 14. 15.
22. Thirty. Thirty-one. 38. It's touching ball. 39. 46. 47. Yuan SiJun, 47. 6. 6.
1. Yuan SiJun, 1. Extended rest. Foul. Enemies. Yuan SiJun for free ball. Back. We talk about that. Is okay. Thank you. Five. Nine. Yuan SiJun, 9. Five.
Judd Trump, 5. Six and a frame. Yuan SiJun. Trump, 1. Eight. Nine. Sixteen. Seventeen. Twenty-four. Yuan SiJun, 24.
1. Eight. Nine. Sixteen. 17. 24, 25, 31. 32. 38. 39. 46. 47. 54. 55. 59. 60.
67. Judd Trump, 67. Eight. Yuan SiJun, 8. Foul and a miss. Yuan SiJun, 4.
One. Seven. Nine. Twelve. Sixteen. Yuan SiJun, 16. Five. Judd Trump, five. Frame, Judd Trump. So Yuan SiJun to break. Judd Trump, four. One.
6. Seven. Fourteen. 15. 22. 23. 30. 31. 5. Yuan SiJun 31, Judd Trump 5. One. Four. 5. 12. 13. 13. Blue ball. 18. 19. 26.
27. Forty-one. Judd Trump, 41. 7. 8. 12. 14. 17. 21. 26. 30, 2, 39, and the frame, Yuan SiJun, 5, Judd Trump to break.
7. Eight. Fifteen. 16, 23. 24. 31. 32. 39. 40. 45. 46. 46. 8. 9.
16. Twenty-three. 24. 31. 32. 39. 40. 47. 48. 55. 56. 60. 62.
65. Sixty-nine. 74. Eighty. 87 in the frame.
8. Nine, 16, 17. 24, 25. 32. 33, 40. 41. 46. 47. 54. 55, 60. 61.
66.72. 76. 77. 84. 85. 92. 93. 100. 101. 100. SiJun, you 101 and the frame. Judd Trump to break. Eight. 9. 16. 17. 24.
30. Thirty-six. Thirty-seven. 43, 44, 51, 52. 59, 60. 64, 65. 70, 71. 78, 79. 86. 87. 94. 95, 102. 102, and the frame. Thank you. Frame 8, Yuan SiJun, to break.
3. Four. Nine. Ten. Fifteen. Sixteen. Nineteen. 20. 20. Trump, 20. 6. 7. 12. Yuan SiJun, 12.
Brown ball. Five. Six. Eleven. Twelve. 16. 17. 24. 18, 25, 32. 33. John Trump, 33. 4. Free ball. Pink ball. 1. 6. 6.
8. 9. 16. 18. 18. Yuan SiJun, 18. 8. Frame conceded. Frame Judd Trump.6. 6. 1. 8. 9. 16. 17.
22. Thirty. Thirty-one. Thirty-nine. 46. 47. 53, 54, 59. 60, 67. 68. 75. 76. 82. 83. 88. 89. 95. 96.
103. Frame and match, judge run. Well played.